yang Russell yang nombor 6 nombor 1 Beranan nombor 2 puntus. Paul Doha. Doha nak Doha. Siam. Siam. Ini mall nak. Kita balung ke bawah nak. Ini nam debit you deh. Tolo. Ini mall nak. Guys. Awak nak. Satu ah, kita tak dulu dalam gamut. Sa. Ah, ya walau. Kamu jadi. Saya pernah di sana ya, Pito labau. Ora sai singgo. Ini enak.
hotdog na ball. I-hotdog ball. Non-assisting is Ray. Warning 22. Siapa yang siap? Sila nak buat punis mula. Main cakap tu. Cepat. Balik, balik. Okay, lusut kau. Siam.
Shot clock, hey! Uy, score ko nun. 63-72. Sige na, boy. Siyam! Siyam, siyam! Noi be si Gondos.